Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar para hadirin, para pendengar, para penonton sekalian? Seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana Anda sudi menonton kisah ini. Kemudian Anda sudi untuk like, subscribe, dan juga share serta komen cerita-cerita dalam channel Kisah Seramku ini. Saya juga turut mendoakan Anda, moga Anda sentiasa panjang umur, murah rezeki, dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Seperti biasa, apa yang saya ceritakan ini tidak semestinya benar. Anggaplah ia sebagai hiburan. Mana yang baik, jadikan teladan. Mana yang buruk, jadikan sempadan. Sebelum kita memulakan cerita ini, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah. Semoga saya dan para pendengar sekalian, para penonton sekalian, terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Kali ini saya akan ceritakan satu pengalaman seorang EJK masjid, ya, ketika ada kejadian kematian seseorang di kampung tersebut. EJK masjid ini tidak ingin menceritakan nama masjid dan tidak ingin menceritakan nama kampung tersebut, katanya, ya, sebagai untuk tidak memalukan keluarga arwah. Kata EJK masjid, satu masa datang seorang lelaki datang ke masjid untuk mencari imam. Katanya, kami minta pertolongan imam kerana ayah kami baru saja meninggal dunia. Ya, baru saja meninggal dunia, jadi kami minta pertolongan imam masjid ini untuk menguruskan jenazah ayah kami. Maka saya sebagai EJK masjid, kata yang mencerita ini untuk mudah faham, ya, pada para hadirin, nama EJK masjid itu Malik, ya. Maka Malik pun mempersilahkanlah pemuda ini untuk masuk ke masjid bahagian pejabat untuk menceritakan apa yang berlaku. Katanya ayahnya baru saja meninggal dunia, jadi minta tolong, ya, carikan imam untuk mengurus jenazah ini. Kata pemuda ini, insya-Allah masjid pun panggillah imam yang kedua. Tak lama kemudian, selepas itu datanglah imam yang kedua masjid itu, ya. Alhamdulillah, segala apa yang pemuda itu ceritakan kepada EJK masjid diceritakan juga kepada imam kedua. Tetapi kata pemuda itu, tuan imam, minta tolong dulu, walaupun jenazah sudah meninggal dunia, tapi minta tangguh dulu dalam sehari dua kerana menunggu keluarga kami, adik-beradik kami yang berada di luar negeri. Kata tu imam, di mana tu? Katanya di Australia. Masya Allah, kata tu imam. Jenazah ini sebenarnya tak boleh tunggu lama, ya. Tapi kalau kamu nak minta keluarga kamu datang, baru diuruskan jenazah, terpulang kepada kamu. Pendek cerita, tunggu punya tunggu. 2 hari selepas itu, barulah keluarga pemuda ini sampai, ya. Abang kandungnya sampai. Abang kandung ini minta sangat jangan dulu diuruskan jenazah ayahnya, maknanya jangan dikebumikan sebelum dia sampai, ya. Sebab itulah keluarga semua berpakat ditunggu dulu. Tapi tuan-tuan, 2 hari penantian arwah di rumah keluarga ini. Arwah ini, ampun maaf, jasadnya menjadi busuk.
busuk sangat, ya. Sampai kata Tok Imam, EJK menceritakan, Malik menceritakan, kata Tok Imam, segerakanlah kita atur jenazah ini, sebab kalau ditunggu lagi dia semakin busuk, ya, tak elok melambatkan jenazah. Mau tidak mau, pemuda itu pun setuju. Dalam keadaan tengah dimandikan jenazah, barulah sampai abang kandung pemuda ini. Terburu-buru dia masuk ke dalam bilik jenazah. Ketika itu bilik jenazah, tempat pemandian jenazah, dah dipasangkan wangi-wangian di antara setanggi. Tujuannya supaya tidak tercium sangatlah bau daripada mayat yang hendak dimandikan. Tok Imam kata ada 4 orang pembantu daripada EJK masjid dan 2 orang dari keluarga arwah ini, yaitu pemuda tadi yang memanggil imam dan abangnya yang baru sampai di Australia. Semuanya 6 orang, ya, termasuk Tok Imam. Kemudian diuruskanlah jenazah dimandikan. Masya Allah, tuan-tuan. Walaupun Tok Imam dan semua EJK masjid yang membantu menguruskan jenazah itu menutup muka mereka dengan pelitup muka emas, tapi bau jenazah itu masih terhidu. Masya Allah, ya. Tengah dimandikan, tiba-tiba perutnya membesar dan keluar sesuatu daripada pusatnya seperti nanah. Dimandikan juga, kata Tok Imam, ini kita tetap mandikan seperti jenazah biasa, ya. Ya, dia mandikan dan diistinjakan semua. Selesai itu dia telah dilap dengan tuala, hendak dikafankan, diangkat dari tempat pemandian menuju tempat untuk dikafankan, tak boleh diangkat. Berat sangat jenazah ini. Dah bertungkus lumus, Tok Imam dengan 6 orang yang lain tak boleh. Akhirnya Tok Imam berkata, ada tak lagi saudara mara kamu, wahai pemuda, yang boleh menolong kita untuk memindahkan, ya, mayat ini daripada tempat pemandian ke tempat mengkafankan jenazah. Maka dipanggil lagilah 5 orang daripada keluarga saudara mara arwah ini. Diangkat begitu bersusah payah, barulah dapat diangkat dan diletakkan di tempat kafan, ya. Sebelum itu, jenazah ini sebelum itu Tok Imam dan EJK masjid telah pun ukur panjang saiz jenazah, ya, dan kain kafan pun telah pun diukur. Tetapi bila jenazah ini hendak dikafankan, kain kafan itu seolah-olah pendek, tak cukup. Maka diambil lagi kain kafan baru, diukur. Kata Tok Imam, lebihkan tak apa, lebihkan 1 kaki ke atas. Maka dilebihkanlah 1 kaki kain itu, barulah dapat dibalut, ya, jenazah itu dapat dibalut, tetapi bau masih tak hilang. Walaupun, ya, kain kafan itu telah dituangkan 5 botol minyak atar, tetapi bau masih tak hilang. Walaupun kapas dah berlapis-lapis dibalut di kawasan pusat, ya, dan ampun maaf, jubur arwah itu masih lagi nanah keluar, ya. Kata Tok Imam, ini tak boleh, kita tetap aturlah seperti biasa. Dan setelah itu diangkatlah jenazah ini untuk dimasukkan ke keranda dan untuk disolatkan. Tetapi ketika dimasukkan ke keranda, jenazah tak muat masuk ke dalam keranda. Maka kata Tok Imam, tak payah masukkan dalam keranda, angkat saja dia di atas tikar mangkuang ini dan letak di depan untuk kita solatkan jenazah, ya. Jenazah ini dimandikan selepas maghrib. Setelah isyak selesai dikafankan, orang-orang jemaah isyak itu tak mahu datang untuk solatkan jenazah ini. Semua pulang selepas isyak, semua pulang. Dan ketika disolatkan jenazah, tidak ada orang-orang yang hendak menyolatkan jenazahnya, melainkan 2 orang keluarganya, termasuk 4 EJK masjid dan 1 Tok Imam. Itu saja. Saudara mara yang lain walaupun dipanggil turut sertalah, marilah kamu
turut serta untuk sama-sama solatkan jenazah arwah ini. Tinggal tak AJK masjid. Dia pelik kenapa semua AJK masjid pulang. Alasan mereka tak tahan dengan bau yang sangat busuk. Mereka kata, buat apa ni? Busuk sangat ni, bangkai apa ni? Padahal itu adalah bau daripada jenazah itu. Ya, tak mau. Alasan mereka tak tahan dengan bau yang busuk. Ya, bau yang sangat busuk. Penuh masjid, ruangan masjid itu dengan bau yang busuk hingga ada yang termuntah. Tetapi imam dan AJK masjid tetap bersabar walaupun mereka tercium bau yang sangat busuk, tapi mereka bersabar kerana kata Tuan Imam kepada AJK masjid yang 4 orang itu, ini adalah tugas kita. Kita tak boleh mengaibkan ya mayat ini. Teruskan salat seperti biasa. Maka salatlah seperti biasa. Dan kemudian diangkatlah jenazah itu dengan hanya berbalutkan kain kapan itu berbalutkan tikar mangkuang, dia dimasukkan ke dalam bin jenazah kerana keranda tak muat. Keranda itu dibuat daripada besi. Kalau dipaksa masuk juga, maka kaki jenazah itu akan patah. Yang peliknya kata AJK masjid yang menceritakan kisah ini, katanya dia pelik kenapa jenazah itu pandai memanjang, ya, badannya jadi panjang, saiz badan jadi panjang. Padahal tadi diukur tak begitu. Bukti ada lagi, bukti ya tali pengukur jenazah sebelum dimandikan buktinya ada, tapi selepas itu memanjang. Masya Allah, kata ya AJK masjid menceritakan. Maka seterusnya dibawalah jenazah itu ke tanah perkuburan. Sampai di tanah perkuburan, dan awal-awal tadi keluarga si arwah ini pun telah menghubungi ya tukang gali kubur di tanah perkuburan dan memberitahu saiz jenazah bagian-bagian. Dan tukang gali kubur memang dah arif pasal tanah kuburan ini, maknanya kedalamannya, saiznya, mereka dah tahu dah. Dan mereka tetap lebihkan sedikit. Tetapi yang mengherankannya, para penonton sekalian, para pendengar sekalian, ketika jenazah ini hendak dimasukkan ke liang lahat, tidak muat, kakinya tidak muat. Kalau nak masukkan juga terpaksa kakinya dibengkokkan, ya, bengkokkan, lutut tu dibengkokkan, tak boleh lurus kerana saiz kakinya yang panjang. Masya Allah, terkejut tukang gali kubur. Hingga kan tukang gali kubur pun marah dengan keluarga si arwah. Kenapa kamu tak bagi tahu saiz yang sebenarnya? Kata keluarga arwah, itulah saiznya pakcik yang saya bagi. Dan Tok Imam pun menyampuk, benar kata pemuda ini, saiznya sebenarnya betul. Jadi kenapa? Kata Tok Imam, sabar sialah, tolong minta gali sikit lagi, ya, galikan dalam panjangnya dalam sekaki, ya, gali lagi. Maka digali sekaki, memakan masa lagi, ya. Tadi dah Bapak Isyak ada dekat pukul 9, gali dekat jam 10 baru selesai. Dah selesai itu dimasukkan jenazah masih juga panjang, pelik sangat. Maka kata Imam, ini semua ketentuan Allah. Kata Imam, kita terpaksa juga kebumikan jenazah ini. Maka dikebumikanlah jenazah itu, ya, dengan menghadap kiblat, dengan kakinya dibengkokkan sedikit. Kalau tidak kakinya akan patah, ya. Paksa dibengkokkan sedikit, maknanya lutut tu dibengkokkan sedikit. Kalau tak kaki akan patah. Tuan-tuan tahu tak, wahai penonton sekalian, wahai pendengar sekalian, setelah jenazah itu diletakkan di liang lahat, ya, dibantu oleh AJK masjid dan juga 2 orang anak arwah ini menghadap kiblat, tiba-tiba saja jenazah itu beralih arah membelakangkan kiblat. Masya Allah, ya, di Imam suruh mereka pusingkan kembali ke arah kiblat, tak boleh. Jenazah itu tetap berpusing membelakangkan kiblat. Dipusing sekali lagi menghadap kiblat, diletakkan batu-batu penghadang supaya tak beralih, sama juga, ya, jenazah itu tetap membelakangkan kiblat. Masya Allah, ya, menangis 2 orang pemuda anak pada arwah ini. Kata Tok Imam, wahai pemuda, sabarlah, naiklah, kita timbuslah, ya, jenazah ini, tak boleh biarkan lama. Maka ditimbuslah jenazah itu pada malam itu.
Ditimbus perlahan sampai dah tertutup, ya, diuruskan jenazah, dibacakan talqin dan doa. Dan setelah selesai, ya, sebelum meninggalkan tanah perkuburan, maka Tok Imam pun berkata kepada pemuda ini, nanti esok jumpa saya, ya, saya nak bertemu kamu, nak bertanya sesuatu. Kata pemuda ini, baik Tok Imam, besok pagi saya jumpa, ya, malam ini kita pulanglah, jam pun dah pukul 11 malam ini, ya. Nampak cuaca macam seperti hendak hujan, angin kuat, ya, angin kuat. Selesai mereka semua keluar daripada tanah perkuburan, dari jauh kelihatan tanah perkuburan itu berasap. Dari jauh terkejut, ya, EJK masjid ini, dan pemuda ini menangis melihat tanah tempat ayahnya dikebumikan itu berasap, ya. Kata Tok Imam, sabarlah, ini semua ketentuan Allah, ya. Yang penting esok jumpa saya, ya, kata Tok Imam kepada dua orang pemuda ini. Maka besok pagi datanglah pemuda ini, ya, selepas subuh datang ke masjid. Kemudian kebetulan pula Tok Imam ini memang ada di masjid selepas subuh bersama EJK ini yang menceritakan kisah ini. Sembang-sembang kata Tok Imam, wahai pemuda, saya nak tanya, apakah amalan ayahmu sewaktu dia masih hidup dahulu? Sambil menangis pemuda ini berkata, wahai Tok Imam, sangat sedih lah kalau nak saya ceritakan, ya, tapi saya nak ceritakan juga sebagai pengetahuan Tok Imam. Ceritakanlah, kata Tok Imam, jangan sedih. Adapun abang pada pemuda ini yang bekerja di Australia, dia tidak tahu sangat sebab dia lama tinggal di Australia, ya. Yang tahu cuma adiknya yang ada di Malaysia. Mereka cuma 2 orang adik-beradik. Katanya ayahnya ini ada tanah dan ada sawah padi yang luas, ya. Tapi ayahnya ini bersifat tamak, ya, bersifat tamak. Kerana apa? Kerana dalam diam-diam dia mencuri tanah orang lain tanpa izin. Sawah padinya sudah ada, ya, perlahan-lahan dia luaskan sawah padi itu, dia masuk ke sempadan sawah padi orang lain tanpa orang sedari, tanpa orang perasan. Setiap hari sawah padinya makin membesar sedikit demi sedikit. Artinya ayah pemuda ini mencuri hak orang lain, mencuri tanah orang lain tanpa izin. Kemudian satu lagi dia kata Tok Imam, ayah saya ini bila dia dapat duit, dapat rezeki yang banyak, dia akan berpoya-poya, dia akan berjoli, dia akan ke kelab malam. Ibu kamu masih adakah? Kata Tok Imam bertanya kepada pemuda ini. Kata pemuda ini, wahai Tok Imam, ibu saya telah lama meninggal dunia. Oh, kata Tok Imam, sebab itu ayah kamu kesepian. Tapi kesepiannya ini dibuat dengan cara salah, yaitu dia pergi ke kelab malam, ya, menghabiskan masa di kelab malam, kemudian suka berpoya-poya dengan perempuan. Kemudian Tok Imam berkata lagi, wahai pemuda, apa punca ayah kamu meninggal dunia yang doktor ceritakan, dan macam mana kejadian itu? Menangislah pemuda ini, katanya, wahai Tok Imam, ayah saya ini meninggal dunia di kelab malam. Hah? Kata Imam, kelab malam? Ya. Ketika itu dia baru saja minum sebotol arak. Lepas itu dia meninggal dunia, jatuh terbaring di atas lantai kelab malam itu. Subhanallah wa astaghfirullah, kata Tok Imam. Iya ke? Ya Tok Imam. Dan orang-orang di kelab malam itu pun, ya, memanggil ambulans, dan ambulans lain hantar ayah saya ke hospital untuk dibedah siasat. Dan bila saya datang ke hospital, saya terkejut ayah saya telah pun meninggal dunia, wahai Tok Imam. Masya Allah. Ya beginilah, ya pemuda, sama-sama kita doakan ayahmu, ya, moga-moga ayahmu diampunkan dosanya oleh Allah. Kalau boleh, sedekahkanlah Al-Fatihah setiap hari kepadanya, surah Al-Fatihah, dan sedekahkanlah apa-apa harta-harta peninggalan arwah ayahmu itu. Ketika bersedekah, niatkan pahalanya untuk arwah ayahmu. Kemudian, ya, baki-baki harta yang lain tu sumbangkanlah ke sekolah-sekolah tahfiz umpamanya,
ataupun orang-orang yatim, anak yatim, ataupun masjid-masjid. Dan berdoalah kepada Allah setiap hari, moga-moga ayahmu diampunkan dosanya oleh Allah. Ya, itu saja jalan kita wahai pemuda, kata Tua Imam itu menceritakan pada pemuda itu. Maka pemuda itu pun mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Tua Imam karena bantuannya menguruskan jenazah arwahnya. Jadi para penonton sekalian, para hadirin sekalian, itulah kisah yang saya dapat ceritakan dalam kisah seram kali ini, yaitu kiriman saudara Malik EJK salah sebuah masjid di negeri Sabah ini. Moga-moga ia dapat memberi pengajaran. Dan cerita ini, kalau saya nak ceritakan kepada para penonton sekalian, cerita ini adalah kategori cerita benar dan bukan rekaan, tetapi benar kata EJK masjid itu, mengisahkan tentang arwah ayahnya sendiri, cuma tempat dan nama arwahnya dirahsiakan untuk menjaga keaiban keluarganya. Sekian, berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.